KPM. Assalamualaikum. Hai, anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2021. Ha, Afik nak tanya, ada adik, adik semua apa khabar? sehat ke tidak. Apa yang penting, stay safe, stay at home. Okey. Baiklah, jadi nak ingatkan kepada anda semua kes COVID kita hari ini mencecah 6,239. Jadi, Afi nak minta anda semua sama-sama kita beri bantuan dengan patuhi SOP. dengan cara gunakan pelitup muka, hand sanitizer, kemudian jaga jarak. Apa yang lebih baik, kita duduk rumah. Okey. Baiklah, jadi hari ini kita punya topik adalah Usul Uldin, Ulum Quran bahagian 1. Ha, macam biasalah, kita akan bersama dengan guru jemputan yang akan bersama dengan kita untuk mengulang kaji bersama dengan adik-adik di rumah. Dan kalau nak tahu siapakah guru jemputan kita hari ini, macam biasa, Afiq akan hadiahkan kepada anda satu VT iaitu profil guru hari ini. Jom kita sama-sama saksikan. Itu dia profil guru hari ini Dan sekarang ni Ustaz dah bersama dengan saya Ustaz Zulkifli. Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz sihat? Alhamdulillah khair ya, Jadi untuk subjek hari ni Ustaz boleh tak cerita serba sedikit tentang subjek ni Susah ke ataupun mudah untuk adik-adik mempelajari okay, Baik, terima kasih Cik Afiq mm -hmm. Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada anak-anak semua yang berada dekat rumah Dan sedang mengikuti pengajian Usuluddin untuk mata pelajaran tingkatan 4 Dan ini adalah buku rujukan kita Ini adalah buku rujukan kita Dan buku untuk subjek kita pada petang ni Adalah berkaitan dengan Bab Usuluddin Bahagian Tauhid Bahagian Ulumul Quran Dan Ulumul Quran ini adalah Bahagian yang kedua dalam bidang tafsir Yeah? Mm -hmm. Dan untuk uh, kita Untuk pengetahuan anak-anak semua Mata pelajaran uh, usuludin ini Adalah mata pelajaran skor mm -hmm. Dan jangan bimbang nah? Dan jangan bimbang uh, Memang senang dan mudah Untuk kita fahami insyaAllah Baik, jadi bila mm. kita mempelajari Dengan Ustaz Zulkifli ini mm. InsyaAllah akan dipermudahkan Baiklah, Amin. jadi itu pandangan Ustaz Jadi sekarang ini saya nak bawa Ustaz Untuk sanitize tangan terlebih dahulu okay. Untuk patungi SOP. Silakan Ustaz Baik Baik, itulah dia. Jadi sebentar nanti kita akan a berlangsung sesi pembelajaran kita dan sepanjang sesi pembelajaran kita hmm. kita akan patuhi SOP dengan menggunakan pelitup muka. Okay. Baiklah. Jadi itu pandangan ustaz. Sekarang ni Afi nak tunjuk ada sesetengah pelajar yang memberi pandangan mereka mengenai subjek kita pada hari ini. Tanpa masa, jom kita sama-sama saksikan. Okey, jom. Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh Nama saya Muhammad Zawrin bin Rasman Dari sekolah agama dengan tinggi Tengku Abang Rahimah Hadirin hadirat para sahabat radhiyallahu anhum telah memainkan peranan penting dalam proses pengumpulan Al-Quran dan alhamdulillah pada hari ini kita dapat mengamalkan Al-Quran Al Karim bersama-sama dan inilah pula hasil daripada usaha Sayyidina Asma bin Affan radhiyallahu anhum. Allah ja'alna min Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Anissa Wati Rosli. Saya merupakan pelajar di Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah. Tajuk saya pada hari ini ialah Ulumul Quran. Ulumul Quran merupakan satu ilmu yang mana kita pelajari tentang Al-Quran. Persoalannya, apakah kelebihan mempelajari Ulumul Quran? Antara kelebihannya ialah kita dapat mengetahui sejarah dan perkembangan Al-Quran. Selain itu, apabila satu ilmu ini berkaitan dengan Al-Quran, maka mulilah satu ilmu itu. Jadi marilah kita bersama-sama menjadi penjaga Al-Quran. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Ain Nazirah binti Muhammad Zaid dari Sekolah Agama Menengah Tinggi Tengku Ampuan Rahimah. Ketika belajar subjek usuluddin, saya baru mengetahui selain belajar ikra, tajwid, tahsin, kiraat dan tafsir, ada lagi satu cara untuk mengetahui selok-belok al-Quran iaitu ulum Quran. Perkembangan ulum Quran terbahagi kepada tiga zaman iaitu zaman Rasulullah, zaman sahabat dan zaman tabi' wa tabi' tabi'in. Akhir kata, ulum Quran adalah ilmu yang sangat penting dan sangat bermanfaat. Sekian terima kasih. Dide TV KPM Mungkin ada pelajar yang dah tak sabar untuk mulakan sesi ulang kaji kita pada hari ya, ini, Ustaz. Baiklah, jadi sementara itu saya nak bagi peluang kepada pelajar dan juga Ustaz di studio untuk berehat terlebih dahulu. Dan kita akan sambung selepas ini. Jadi anda jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Macam biasa, Afiq akan pesan kepada anda semua. Jangan lupa untuk patuhi SOP. Gunakan pelitup muka, hand sanitizer dan jaga jarak anda. Sekurang-kurangnya satu meter. Baiklah, tanpa membuang masa sebenarnya sekarang ini saya nak memperkenalkan pelajar yang akan bersama dengan kita di studio hari ini Ustaz Zul. Ya. Yeah. Jadi mari kita memperkenalkan pelajar dari Sekolah Agama Menengah Jeram Kuala Selangor, Selangor. Ini dia. Assalamualaikum. Selamat petang. Okay, semua buka mic. Boleh tak tu? Waalaikumsalam oh, warahmatullahi wabarakatuh. Ya, yeah, Aikun ceria dengan suara semua. Baiklah, jadi Afi nak minta tolong adik-adik semua perkenalkan diri adik-adik. Seorang demi seorang, kita mulakan dengan Airin. Silakan Airin. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana ismi Nur Airin Azalia binti Jumali wa ana minal ma'ahad dinil Islam Jeram Selangor. Terima kasih. Seterusnya. Okay, seterusnya, Muhammad Amjad. Bismillahirrahmanirrahim. bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Amjad. Nama saya Muhammad Amjad bin Abdul Hadi, di tingkatan 5 Sekolah Agama Menengah Jerak. Salam perkenalan. Baik, salam perkenalan. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya Aisyah. Silakan Aisyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Aisyah binti Misha dari Sekolah Agama Menengah Rawang. Okey, seterusnya Fatin Aiwani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Fatin Aiwani binti Baharin dari Samjerang. Okey, seterusnya Dalila, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Dalila Nadia dari Sekolah Agama Menengah Rawang. Hai. Okey, hai. Ban yang terakhir sekali Ahmad Nafis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Nafi bin Sulaiman. Saya daripada Sekolah Agama Mendengar Rawang. Selamat petang. Selamat petang. Okey, terima kasih. Ini ada keenam-enam pelajar yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran kita pada hari ini. Tanpa buang masa, Ustaz pun dah bersedia di depan smartboard. InsyaAllah. Baiklah, jadi saya berikan semuanya kepada Ustaz untuk mulakan sesi pelajaran kita. Silakan ha, Ustaz. Okey, baik. Terima kasih Encik Afiq. Sama-sama. Jadi, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk anak-anak yang berada dekat rumah. Okey, so Ustaz harap semuanya sudah bersedia dengan nota. Termasuklah buku teks Usuluddin ni untuk pelajaran tingkatan 4. Jadi... Hmm. Uh, berkaitan dengan silibus ataupun muqarar kita pada hari ini fi hadzal yaum adalah berkaitan di dalam bab ad-darsul awal nah mm -hmm. di dalam bab ad-darsul awal uh, nashatu ulumil quran nashatu ulumil quran iaitu tentang kebangkitan ataupun kemunculan ilmu ulumul quran baik pelajar-pelajar sekalian yang ustaz kasihi dalam kita mempelajari Ulumul Quran, tajuk yang pertama ini, kita perlu tahu tentang sukatan pelajaran. Apa yang akan kita belajar sebenarnya? Kalau kata kita tidak dapat nak mengetahui apa dia sukatan pelajarannya, adalah menjadi satu kesusahanlah untuk kita nak tahu setakat mana yang perlu kita tahu dan perlu yang kita hafal. Okay baik. Ada dua perkara sahaja untuk kita ketahui. Yang pertama, adalah ta'rif ulumul Quran. Ta'rif ulumul Quran iaitu definisi tentang apa yang dikatakan sebagai ulumul Quran. Okey, baik. Perkara yang kedua adalah sanian Bayanun nasyati ulumul Quran iaitu nak menerangkan bayanun maknanya menerangkan nak menjelaskan tentang kemunculan ilmu ulumul Quran itu Iaitu pada Ahdur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu pada masa zaman hayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keduanya adalah zaman sahabat. Asrul sahabat. Bila kita sebut zaman sahabat adalah yang merangkumi zaman khulafa' ar dan juga zaman-zaman sahabat-sahabat yang ada pada masa tersebut ketika mana hayat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dan yang ketiganya adalah asrut tabi'in wa tabi'in tabi'in iaitu zaman tabi'in nanti ustaz akan jelaskan siapakah itu tabi'in dan juga siapakah itu tabi' tabi'in jadi ini adalah sukatan yang kita kena tahu dan dalam peperiksaan SPM Inilah yang akan menjadi persoalan yang akan dibangkitkan dalam semua soalan-soalan yang berkaitan. Nah, jadi pelajar-pelajar kena ingat. Okey, baik. Kita terus kepada uh, tajuk kita iaitu yang pertama tarif ulum al-Quran. Tarif ulum al-Quran bila sebut tarif pelajar-pelajar yang berada dekat rumah sama ada yang menjadi calon SPM... Ha, ...pada tahun ini... ...ataupun yang berada masih lagi pada tingkatan 4... ...kena ingat... ...tarif tak boleh nak direka-reka sendiri. Dan kena hafal. Harfan berharfin. Perkataan demi perkataan. Kalau kata di dalam buku... ...bermula dengan ini... ...berakhir dengan mansuh... ...maka menjadi satu kemestian kepada pelajar-pelajar... ...untuk ingat daripada awal sampai habis. Jadi, daripada sini Ustaz nak minta kepada Amjad. Ya, saya Ustaz. Ya. Tolong baca Ustaz. Ta'rif Ulumil Quran. Ta'rif Ulumil Quran. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Uh, ta'rif Ulumil Quran. هو العلم الذي يتناول الأبحاث التي تتعلق بالقرآن الكريم من حيث معرفة أسباب النزول وجمع القرآن وترتيبه ومعرفة المكي والمدني والناسخ والمنسخ والناسخ والمنسخ Ini dia إن تعرف يا علم yang nak, yang merangkumi perbahasan yang berkaitan dengan Al-Quran. Ha, ini dia. Nah, ha? Yang berkaitan dengan Al-Quran. Sama ada ma'rifati asbabin nuzul. Kita nak tahu tentang sebab turun ayat Al-Quran. Contoh dia macam Ustaz ambil satu contoh. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Jadi kita nak tahu pasal apa turunnya surah Al-Ikhlas. Jadi ma'rifah asbabin nuzul dan kemudian wa jama'il quran himpunan al-quran himpunan zaman zaman nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaman sahabat dan zaman-zaman sahabat tersebut zaman Uthman ada zaman Ali pun ada nah okey baik kemudian wa tartibuhu susunan tertib nak susun ayat quran yang sini situ surah dengan surah okey baik Kemudian nak mengetahui ayat maki dan juga madani. Okey, contoh dia. Macam mana nak kenal? Ini surah daripada dia yang, yang, diturunkan dekat kota Makkah. Yang mana kita nak tahu surah yang diturunkan dekat kota Madinah. Dan juga nasih dan juga Mansur. Nah, itu kita kena tahu. Okey, baik. Dalam tarif ni, ini bukan kita nak belajar tentang PDP. Kita nak nak tengok macam mana soalan yang akan ditanya. Okey, baik. Kalau dalam bab tarif ni, okey, Biasanya soalan okey biasanya soalan akan ditanya ma ta'rif ta ma ta'rif ta ulum al-Quran nah ma ta'rif ta ulum al-Quran kadang-kadang dia boleh naik soalan uh, dia naik soalan arif dia naik soalan macam tu saja dia tak tulis ma ta'rif ta tapi dia tulis arif. Makna sama. Nah, Arif, ulum al-Quran. Bila naik bahagian ni, biasanya adalah dua markah darajatan. Dua markah ni besar. Anak-anak yang berada dekat rumah, dua markah ni adalah besar. Dalam soalan tafsir, merangkumi dua puluh markah. Bila dua markah, cukup besar. Nah, okay, baik. Macam mana kita nak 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 skor dua dua, dua markah ni? Okey, baik. Nah, kita tengok dekat paparan ni. Uh, kalau kita kita jawab daripada ilmu allazi yatanawal al-abhas allati tata'allaqu bil Quran karim Tak tu saja. Okey, kita dapat apa? Satu markah saja. Hmm. Jawapan betul tak? Betul. betul. Tak salah. Tapi kita tak mahu uh, shot markah dekat kawasan situ ya yeah. okey jadi bila kita jawab tambah lagi belakang satu markah jadi maknanya kesimpulan apa keseluruhan takrif ini dia adalah dua markah jadi pelajar kena ingat jadi amjad kena ingat ya amjad kena hafal daripada ilmu sampai nasih wal mansukh okey okey nah, baik Keseterusnya. seterusnya nasatu ulumil qur'an na bila kebangkitan tentang kemunculan ilmu ulumul Quran. Yang pertama, nah, adalah zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ustaz paparkan dalam ini, ini adalah poin yang perlu pelajar-pelajar ingat. Uh -huh. Jangan diabaikan. Walaupun di dalam buku teks kita banyak yang ditulis ini. nah, ini adalah ustaz buat dalam bentuk ringkasan dan minta pelajar-pelajar yang berada dekat rumah tolong tanda, nah, tolong tanda. Yang pertama ahd Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kena ingat nah kena ingat pertama awalan ahd Rasulillah sallallahu alaihi wasallam okey yang kedua ahdussahabah radhiyallahu anhum ajmain kena ingat sebab apa dia akan tanya soalan sebutkan uzkur Nas'ati ataupun uzkur mara'il Nas'ati... ulumul uh, Quran jawapan dia yang ni nah okey yang ni kalau kata jawab Sini dua markah. Dua markah. Dia tak akan jadi satu markah untuk periksa SPM. Mm -hmm. Okey. Kemudian ini tiga markah. Okey, ini tiga markah. Ah, uh, ha, ini dua, dua markah. Jadi jadi kena ingat ni dia ustaz duduk perhati tengok soalan mm -hmm. memang dia ada benda macam tu. Oh, Okey, ya, memang dia ada benda <laughs> macam ni. Jadi maknanya uh, kita skill Ah kita kena ada skill, kemudian kita kena ada pemahaman. Cerdik tu dah memang cerdik dah anak-anak. Anak-anak anak-anak kita ni skill kena ada. Okey. Ha nah, tiga perkara ni kena ingat dah. Tolong ingat dan tolong hafal bagi baik-baik. Dan kemudian yang seterusnya, apa yang dikatakan sebagai zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam slide ustaz ni Ustaz hanya ambil empat sahaja. Di dalam buku ada enam. nah, ha? Dalam buku ada enam perkara. Jadi enam-enam enam perkara ni tolong ingat. Kekuatan di dalam ulumul Quran ni adalah... Ustaz tolong tulis kat sini. nah, ha? Hafaz. Siapa tak hafaz tak boleh jawab. Tolonglah. nah, ha? Ustaz nak tolong nak ingatkan dekat anak-anak. Kalau kata nak skor dalam mata pelajaran Usuluddin, kekuatan yang pertama adalah hafazan. Baik. Nombor satu. Ah, Ustaz nak tanya kepada Ustaz tanya siapa? siapa? Aisyah. Okay, silakan Aisyah. Okey, nombor satu. Yang pertama. Ah. Hmm. Awalan. Talakka al-wahya. Awalan. Talaqa al-wahya anillahi wahdahu wa hafizahu. Okey, yang pertama adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam talaqa ni maksudnya berdepan. Berdepan. Talaqi, mm -hmm. ha? bila kita sebut talaqi maknanya berdepan mm -hmm. face to face mm -hmm. dengan siapa? Wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, tapi bukan daripada Allah Subhanahu wa taala, daripada Jibril. Nah, ha? Dekeng okay. dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menghafaznya dan hmm. mengingatkannya dan perkara yang kedua Al-Quran fi qalbihi nabi dia hafal nah hmm. ha? ke okay. bagi nabi dan kemudian zaman sahabat pun ada yang menghafal walaupun ada yang menulisnya hmm. dan yang ketiga balagha ma unzila alaihi li ashabihi nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan apa yang diturunkan kepadanya kepada sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ajmain tak simpan ada simpan-simpan. Ha. Bila kita belajar ulama Quran ni, ada orang sebut, barilah dawaan kata, adalah ya Quran tak sampai lagi, ataupun ada rahsia-rahsia dah. Tak ada. Nabi sampailah macam mana yang Jibril buat turun kepada Nabi. Macam itulah yang ada kat tangan kita. Tak hmm. ada ter walaupun satu ayat. Ha. Itu pentingnya belajar ulama Quran. Hmm. Okay. Dan yang keempat dah.

Al-Aktaf? Um, tulang. Tulang. Walang asap? Uh, pelepah. Ah ha, pelepah. Pelepah apa? Pelepah tamar tu. Mm -hmm. Okey, terima kasih. Mumtaz. Nah, ha? Dekat pelepah tamar tu kan, dekat dia panjang mm. tu. Yang ada besar, lebar tu kan. Ha, ya, tahu. Jadi, ambil kat situ. Oh. Jadi, dia punya pelepah tu lah yang dia panggil asap. Baik. nah? ha. Hey. Na? ha itu dijadikan bahan tulisan. Hmm. Okey, baik. Dan yang seterusnya. Okey, mari kita nak tengok. Dekat bahagian ni, soalan ni kat mana dia punya soalan yang boleh ditanya? Okey. Yang pertama. Nah, ini di antara bentuk-bentuk soalan. Okey. Okey. Okey, daripada bentuk-bentuk soalan, yang pertama nah. Okey, baik. Ustaz nak minta yang ada bersama dengan Ustaz Amjad, Irene, siapa lagi ni? Amjad, uh, apa nama? Irene, Nafis. Nafis. Okay. Tolong tengok Nafis. Okey, as-su'alul awal. Uzkur isnaini min marahil nashati ulumil Quran. Ha, ah, okey, ustaz nak minta siapa ni? Ah. Uh... Okay, ustaz nak minta siapa? Hmm. Siapa nak tolong jawab? Siapa nak tolong jawab? Mungkin boleh bantu ustaz bagi jawapan? Hmm. Dia ada tiga marahil. Okay, kita cuba. Ha. Airin dah ke Ustaz tadi? Belum kan? Airin belum lagi. Airin belum lagi? Ha. Okay, silakan Airin. Ustaz ulang soalannya Ustaz. Uskur isnaini min marahil nash'ati ulumil quran Bismillahirrahmanirrahim. Jawapan yang pertama. Hmm. Hmm, Marahil Asru, Asru Asru Rasul Asru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Okey, baik. Asru Sahabah. Naam. Okey, cukup. Bagus. Bila dia Sampai jawab pas. macam ni, uskur isnai ini, uh -huh. okey. Dia markah dia adalah dua markah. Nah. Dan boleh jadi kalau dia minta penerangan, uh -huh. dia boleh jadi empat markah kat sini. Oh. Ya. Yeah. Tu standard dia. Sebab uh -huh. tu saya bagi tahu Suludi ni, uh -huh. jangan bimbang. Baik hafal saja boleh jawab insya-Allah. Okey, okay. okay. insya-Allah. Okey, yang kedua. Soalan yang kedua. Biasa yang ditanya. Ini soalan subjektif. Uzkur salasatan min al alatillati... yaktubu alaih al-Quran. Tadi baru je sebut. Tiga mm -hmm. benda yang ditulis. Nah, alat nak di nak ditulis ni siapa dia? Jangan kena. Ni, ni ujung siapa? Apa? Nafis ke apa? Nafis, ya betul. Okey, Nafis. Okey, ya, sila Nafil. Ya Ustaz. Ha. Ustaz, Ah, jawapan uh, uh, pertama al-riqa'i. Okey. Wal akhdafi. Okey. Wal usubi. Ah, yeah. okey. Boleh. Tak apa. Boleh terima juga. Ya, okey. Tiga benda. Mm -hmm. Okey, okey. Tiga benda. Kalau dia jawab raqa. Mm -hmm. Satu markah. Nah. Huh? Raqa satu markah. Yang kedua al-aktaf satu markah. Asap. Satu, Satu markah. markah. Keseluruhannya adalah tiga, tiga markah dekat bahagian ini. Ini soalan biasa yang dia dia boleh ditanya. Nah, mm -hmm. ha? boleh ditanya. Dan soalan yang ketiga, Kana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam jemaah Al-Quran fil Musaf. Ini soalan objektif. Dia boleh tanya soalan objektif. Mm -hmm. Okey, kita nak tahu sohah dan juga khata'. Okey. Sahih so, ke khata. Ah, ini ustaz nak tanya Alwani. Okay. Kan Rasulullah. Ustaz. Oke. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama' al-Quran fil mushaf. Sahih so, ka khata? Khata. Khata. Ha nah. Jawapan dia adalah khata. Khata. Sebab zaman Nabi Muhammad sallallahu hmm. alaihi wasallam tak ada himpun dalam Quran dalam dalam uh, mushaf tapi hmm. fi qal fi qalbihi. Hmm. Oke, okay, baik. Itu dah di antara bentuk-bentuk soalan yang perlu pelajar-pelajar kena ingat. Setiap poin dia boleh buat soalan. Mm -hmm. Kalau ustaz tengok dalam bab tu, ustaz boleh buat seribu. Ah, seribu satu soalan oh, sangat. Lampak, <laughs> nah, nah. Uh, maknanya, sepuluh soalan ustaz mm -hmm. boleh buat. Jadi maknanya, kita kena kuasai bahagian tu. Baik. Bahagian satu ni wajib. Nah, Baik. Nah. Baik. Okay. Zaman sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Okey, baik. Jadi zaman sahabat radhiyallahu anhum ajma'in dia ada tiga fasa. Tiga fasa, satu, dua dan juga tiga. Nah, ha? tolong ingat pelajar-pelajar bahawasanya yang pertama zaman Abu Bakar. Mm okay. Mungkin akan tertanya-tanya tau. Kan? Mungkin akan tertanya-tanya. Kenapa Abu Bakar Osman Ali? Pi mana Umar? Mm -mm. Bukan tak ada kan. Ha. -ha. ha, -ha. Kenapa ya Ustaz? Ha, ah yang tu tu masalah dia. Okey, nanti kita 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 tengok poin dia. Okey, nanti kita insya-Allah kita akan sambung. Baik, Ustaz. Okay. Baik, itu pun adalah perkara yang menarik juga untuk saya sendiri menimba ilmu pada hari ini. Jadi, mungkin ada pelajar juga di rumah yang tak sabar untuk sambung lagi pembelajaran kita bersama dengan Ustaz Sufi dan juga sahabat-sahabat di studio. Jangan risau, kita akan sambung lagi selepas ini. Jadi, jangan ke mana-mana, terus setia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2021. Jangan lupa untuk patuhi SOP, stay safe, stay at home. Kalau nak mengulang kaji, mengulang kaji sahaja menerusi dari rumah. Okey? Baiklah, mari kita sambung sesi pembelajaran dan pengajaran kita pada hari ini bersama dengan Ustaz Zulkifli. Silakan Ustaz. Okey, terima kasih saudara Afiq. Kita Sama -sama. sambung balik berkaitan dengan bab Zaman Nabi, zaman Sahabat radhiyallahu anhum, ajma'in. Baik. Zaman Sahabat ada tiga fasa. Iaitu fasa Abu Bakar, fasa Uthman, dan juga fasa fasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Dan pada zaman Abu Bakar radhiyallahu anhu ni, ustaz nak bagi penjelasan secara ringkas. في خلافة أبي بكر رضي الله عنه أمر زيد بن ثابت بكتابة القرآن ما كتب بين يد رسول الله صلى الله عليه وسلم ووافقه عمر كبير okay, pada zaman Abu Bakar memerintahkan Zaid bin Sabit untuk menulis Al-Quran. Okey, pelajar-pelajar dekat rumah. Zaman Nabi ini... ada beberapa sahabat yang bernama Zaid. Tolong ingat, Zaid bin Sabit adalah orang yang terlibat di dalam bab penulisan Al-Quran. Jangan tertukar Zaid bin Harisa. Iaitu anak angkat Nabi kan, yeah. yang terlibat di dalam peperangan Mutah. Okey. jangan jangan tertukar Zaid bin Sabit dengan Zaid bin Aritha. Sebab yang berkaitan Al-Quran Zaid bin Sabit, penulis Al-Quran min kutabil wahi untuk menulis Al-Quran yang ada bersama dengan apa yang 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 yang, yang apa ada dekat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada zaman sahabat-sahabat yang ada menghafalnya ada yang menulis dalam mushaf Ibnu Mas'ud mushaf Fatimah mm -hmm. dan dipersetujui oleh Umar itu jawapannya sebab zaman Abu Bakar Umar dan juga Abu Bakar mm -hmm. bekerjasama di dalam bab usaha untuk penulisan pengumpulan al-Quran okey itu dia punca dia okey baik bila naik zaman Umar, Umar dah tak buat dah. Sebab Abu Bakar dah buat. Oh, Haa. baik. Sebab zaman Umar, dia dalam bab untuk apa? perluasan untuk men apa untuk ambil Baitul Maqdis dan juga sebagainya, nah, perluasan empayar Islam pada masa itu. Hmm. Okey, baik. Dan pada generasi yang kedua, marhalah yang kedua, zaman Uthman bin Affan. Ah, ini yang cukup penting, nah. Hmm. Fi khilafati Uthman, tamma Jama' al-Quran fi mushaf wahid iaitu dinamakan sebagai mushaf imam. Tolong ingat, pelajar pelajar dekat rumah. Mushaf imam dan dinamakan penulisan tu sebagai Rusum Osmani. Ada dua benda. Mushaf tu namanya mushaf imam. Penulisan tersebut dipanggil Rusum Osmani. Okey dan dinamakan penulisan itu sebagai Rusum Osmani. Dua perkara dan dalam soalan SPM boleh ditanya perkara ini. Nah, tolong ingat pelajar-pelajar. Okey, baik. Ha, kita nak tengok. Okey, perkara yang seterusnya. Dalam buku teks, nah, muka surat 28, kenapa ustaz bawa buku teks? Ustaz tak bawa nota. Padahal nota ada. Hmm. Ustaz nak ingatkan pelajar-pelajar. Nota memang ada. Dalam pasaran memang ada nota-nota buku Suludin. Tapi buku teks tolong jangan tinggal. Sebab dalam buku teks semua kandungan ada dia punya menjadi keberangkalian untuk naik dalam soalan SPM. Lebih-lebih lagi pelajaran tingkatan 4 ni. Jangan tak. menggunakan nota 100% dan meninggalkan buku teks. Buku teks ni adalah rujukan utama. Nah, buku teks adalah rujukan utama. Ya, okey, nah, baik. okey, baik. Dan perkara yang ustaz nak tegaskan, hal ta'lam. Dalam buku ada kan? Hal ta'lam. Nah. Situ pun boleh naik satu ataupun dua soalan. Okey. Kita akan tengok seterusnya. Okey. Dekat zaman Abu Bakar Nama Zaid bin Sabit. Tolong ingat. Ni Ustaz dah tanda merah dah. Zaman Osman. Mus'haf Wahid. Uh, dia namakan sebagai Mus'haf Imam. Rosum Osmani. Tolong ingat. Dan Ustaz gariskan lagi satu. Zaman Sayyidina Ali. Okey. Zaman Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dia memerintahkan... Abal Aswad Addu Ali. Untuk meletakkan kaedah... Nahu dalam badan juga bahasa Arab dan menetapkan titik dalam Al-Quran Al-Karim. Hmm. Dulu baca Quran tak ada titik. Bismillah ba tu tak ada titik. Garis macam tu aja. Oh. Ya. Tapi Ustaz, Airin uh, tadi ada angkat tangan. Ha, Airin. Airin ha, ada angkat nak tangan. Nak tanya apa Airin? Ada nak tanya soalan? Tak ada apa-apa Ustaz. Oh, bukan. Bukan angkat tangan nak tanya soalan tadi. Oh, bukan. Okey, bukan. Okey, baik. <laughs> Silakan Ustaz. Okey, nice. Kita masuk mana tolong ingat mm -hmm. hal ta'lam ta okey baik dan seterusnya kita tengok apa soalan yang kita boleh buat nah tolong tengok nah pelajar-pelajar dekat rumah ni ustaz buat mari contoh-contoh ni mm -hmm. dan mana nak tahu kan yeah. okey yang pertama dia boleh naik soalan ni betul ataupun salah okey contoh soalan yang boleh dia tanya nombor satu okey ni ustaz nak tanya orang nama orang ni insya-Allah nah orang ni Baik

Suhaib so, khata'. Saya ustaz. Okey, Airin. Khata'. Khata'. Tiga. Ah, ha, khata'. Okey, mumtaz. Lah. Okey, Nafir mumtaz. Okey, insya-Allah ni. Kalau gaya macam ni jawab apa, apa direct ni yakin, yakin. macam ni ni. Yakin eh? InsyaAllah, hmm. insya-Allah lah. Insya-Allah. Okey. Nombor dua, soalan. Dia boleh tanya lagi. Mm -hmm. Pilih jawapan dalam kurungan. Ha? Pilih jawapan dalam kurungan.

Uthman bin Affan. Eh, saya nak Uthman bin Affan. <laughs> Uthman bin Affan. <laughs> boleh, okay, boleh. Okey, okey, tak apa. Sobat, ah, ah. nervous, nervous. Nervous. Okey, okey, okey. Muftazah, betul, Sohail? Okey, maknanya eh, zaman Sayyidina Uthman, Uthman bin Affan. bin Afan, radiyallahu anhu. Okey, baik. Itu di antara contoh yang saya boleh buat mari. Dia uh -huh. boleh naik lagi soalan macam-macam lah. yeah, nah, nah. tau. Dia betul. boleh naik. Jadi tolong tengok bahagian ni. Okay, zaman tabi'in dan juga tabi'an-tabi'in pula. Uh -huh. Okey. Zaman tabi'in, -tabi mereka yang pertama, tolong ingat poin ni. Yang ustaz tulis ni adalah poin dia. Mhm. mereka ambil Quran daripada sahabat dan juga tabi'in. Nah, yang keduanya ijtahadu fi tafsir ba'd al-ayat. Zaman ni adalah zaman wujudnya penafsiran. Tafsir macam-macam tafsir lah. Zaman ni. Tafsir apa? Tafsir Ibn Kathir apa? Tafsir macam-macam zaman tu. Okay. dan yang ketiganya Mereka ni menghidangkan padanya kepada kita ilmu tafsir mm -hmm. nah ada ilmu tafsir Ilmu gharibil quran Ini yang kita belajar ni muncul yeah. pada zaman tabiin mm -hmm. nah muncul pada zaman tabi zaman tabiin dan juga tabiin tabiin ha zaman sahabat zaman nabi mm -hmm. belum ada lagi perkara ni mm -hmm. okey baik okey tolong ingat ha? bila sebut zaman tabiin Puan jangan tertukar dengan sahabat dengan tabi'in. Tabi'in ini mereka ambil daripada sahabat dan juga tabi'in. Tolong ingat. Mm -hmm. Okey. Yang ustaz tanda ni adalah benda yang perlu kita ingat. Mm -hmm. Dan yang terakhir Okey. Okay. Ini maklumat zaidah. Maklumat hal al-muqarrar iaitu berkaitan silibus kita hari ini. Dalam buku ada. Nah. Huh? Okey. Ini tarif sahabat tarif tabi'in tarif uh, siapa lagi tabi' tabi'in tolong hafal bahagian ni ini kena hafal muhim jidan ini pun muhim ha ni pun muhim orang putih panggil very very important <laughs> nah Okey, betul kan? Oh? Betul, betul, betul. betul, betul huh? Paling penting. <laughs> ha, betul. betul. Penting sungguh. Mm -hmm. Ini kena. Sebab hari ni kalau naik ni dia tak kurang daripada satu markah. Oh. Kalau tarif dua markah. Yeah. Ini pun dua markah, ini pun dua markah. <laughs> tak ada pun bentuk-bentuk soalan yang kurang daripada tu. Ha, ah, hak tu. Okey. Tolong ingat, kalau sahabat beza dia, Maka ha, hmm. ah, ingat ingat hmm. puan dia. Laqiya Rasul kalau kata tabi'in laqiya sahabian. tabi' tabi'in laqau at-tabi'in. okey. Tolong ingat puan dia tu. Okey. Okey, ustaz bubuh mak kat situ tu. Bintang bulat tu. Mm -hmm. Muhim jidat. Ha. Nah, tolong ingat. Nah. Okey, baik apa yang kita boleh kita tengok kat sini ni okey soalan dia dekat bahagian ni ustaz bawa maris beberapa bentuk soalan yang boleh kita ketengahkan iaitu boleh juga dalam bentuk sahih dan juga khotak mm -hmm. sahih khotak okey baik kalau sahih khotak ni SPM na SPM ni dia jangan kalau sahih ni jangan dok buat macam ni jap kan? uh -huh. ataupun khotak jangan dah buat macam ni jadi kena tulis semula. kena tulis uh -huh. sebab dia kata uktub kalimah hmm, Oktub uktub kalimah Tol kita apa anak-anak sekalian tolong bagi faham anak-anak dekat uh -huh. rumah dia kata uktub kalimah dia tak kata uktub alama kalau kata alama maknanya bubuh simbol kalau uh -huh. simbol ya betul. betul tapi bila dia kata uktub kalimah tulis perkataan jadi uh -huh. kena tulilah sah eh macam tu. Ha. Kalau qata qata ah macam tu. Ha okey. Okey baik. Yang pertama tolong tengok ustaz nak nabat satu soalan. Annat ah ni salah ni jani annat tabi'in ni. Nah. Annat tabi'in hum alaihi wasallam hafzan wa fahman. Okey soalan Siapa Ustaz nak tanya? Alwani. Ya, Ustaz. Ha. Sahih ke khata' ni? Khata' Ustaz. Khata'. Okey. Khata'. Okey, betul? Ha, nah. Okey, betul. Sahih. Nah. Ha. An-nattabi'un humul ladzi Sebab yang belajar daripada Nabi yang ambil adalah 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 sabar sahabah. ah ha, itu beza. Ah ha, ini jawapan dia. Kalau kata sahabah, ini sahihlah jawapan dia. <tik> okay, baik. Kalau nak soalan ni, jawapan, jawapan ni dia satu markah je tau. Ah satu markah. Soalan yang kedua. Ini soalan subjektif. Dia boleh tanya juga. Nah, ha? Dia boleh tanya juga soalan ni. Mal farqu baina asri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa asri tabi'in fi nashati ulumil Quran. Apa beza? Kalau kata beza, pelajar-pelajar kena tengok dekat muka surat. Apa nama ni? Muka surat 20, ha, 28 dan 27 dan juga adalah pada muka surat 29. Uh -huh. Dalam tu, zaman sahabat, zaman tabi'in ada tiga poin. Nah, ha, tiga poin dalam bentuk piramid tu. Uh -huh. Ambil Ambil, ambil berapa? Ambil satu saja. Kalau dia tanya macam ni, kalau zaman Rasulullah dia ada ada enam poin dalam buku tu. Ambil satu saja. Nah, dia ada enam poin. Ambil satu saja. Cukup. Kalau tiga poin, ambil satu saja. Nah, sebab dalam markah ni dia ada empat. Satu isi dua markah. Nah, tolong ingat macam tu lah. Nah, tolong ingat pelajar-pelajar dan cara nak mengingat nak adalah dengan cara menghafal. Ustaz ulang sekali lagi. Nak mengingat adalah dengan cara menghafal, nah, dengan cara menghafal. Okey, baik. Dan seterusnya, nah. Boleh ikut, nah? Dan buku teks kena ada bersama-sama dengan anak-anak. Siapa yang tak ada buku teks? Dalam dalam laman web dah ada dah. Yang buat dalam bentuk PDF. Kau kotlah tertinggallah dekat sekolah ke? ataupun cari tak jumpa ke tolong download memang hmm. ada dah nah hmm. memang ada cari buku teks PDF memang ada dah okey baik soalan yang ketiga ikhtar al ijabata as sahihata lil ibarat al atiyah okey jadi yang nak nama orang ni yang bersama dengan ustaz pada petang ini tolong tengok <coughs> yang dekat rumah pun sama okey bentuk-bentuk soalan dia ada ada bagi jawapan ah. Ha? Ini saya ustaz nak bagi tahu. Dalam subjek usuluddin, bahagian objektif tolong jangan miss. Baik. Sebab jawapan dah ada. Baik, hmm. ustaz nak tunjuk kata jawapan dah ada. Nah. Hmm. Ha? Tu. Dia bagi jawapan di atas. Tinggal pilih saja yang mana satu. Hmm, tinggal isi saja ruang ya. kosong. Hmm. Kalau kata subjektif, dia bagi soalan, jawapan tak ada. Ya, betul. Jadi Dekat bahagian siapa objektif? 20 markah. Qisim alif. Tolong. nah Tolong. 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 Tengok bagi lelok dan hmm. jangan bagi salah. Kalau hmm. boleh, sifar khotok dekat bahagian ini. Oh. Nah, kita nak semua sahih. Okey, baik. Nombor satu, contoh. Nah. Al-lazina laqaw tabi'ina walam yudriku as-sahabata wa mata ala al-islam. Ini siapa? Ah, Ustaz nak tanya siapa? Amjad. Amjad. Silakan Amjad. Ya, saya okay. Ustaz. Okey. Uh, apa dia Ustaz soalan ni? Ha, ah, okey, uh, kita tengok soalan. Uh -huh. Ha, kita tengok soalan. Okey. Nampak dah soalan. Uh -huh. Alladhina uh -huh. laqa at-tabi'in wa lam yudriku as-sahabah wa mata'a 'ala al-islam. Ni siapa? Jawapannya tabi'in wa tabi'i tabi'in. Okey. Tabi'in tabi'in. Siapa dia? Tabi'in tabi'in. Tabi'in tabi'in. Tabi'in tabi'in. Okey. Oi. Belajarlah. Okey. Jawapan dia tabi'in tabi'in. Tabi tabi Okey? Okay. Oh. Okay. Tabi tabi okay? Okey. Sahih. Nama dua. Man laqiya sahabian wa mata 'ala al-islam. Siapa sana ni, Siapa bawah ni? Dalilah. Dalila. Silakan Dalilah. Hmm. Ah, uh, ya Ustaz. Okey. Nombor dua, apa jawapannya? Um, jawapan dia at-tabi'ina. At-tabi'ina. Okey, sahih. Mumtaza. Okey, nombor tiga. Last. Man laqiya, ni alif ni tak ada ni. Salah ni. Salah. Man laqiya rasulah mu'minan bihi wa mata 'ala al-islam. Hmm. Saya nak tanya siapa? Ustaz nak cuba siapa? Siapa yang belum kena air? Siapa Airi? Oh, dia duduk angkat. Kenin. dia dah tak sabar nak menjawab dah tu. Bila Airi? Ha. Saya Ustaz. Ha. Sahabat. Ah Sahabat. Nah, Mana? Okey. Betul? Betul. Ya, nah. Okey. Ini semua betul lah. InsyaAllah. Ini. Sahabat. Dia dalam soalan objektif ni jangan kita duduk tunggu lama tau. Hmm. Kalau walaupun dia ada 20 soalan, hmm paling maksimum dah dalam 30 minit dah. Eh 30 saat untuk satu soalan. Baca, tik. Baca, cik. Tak tahu tinggal. Hmm. Tinggal dulu. Tanda pula tinggal dulu. Yeah. Sekali kita patah balik. Jangan duk habis masa. Sebab apa? Ni lagi banyak lagi ni. Hmm. Ha, banyak okay. lagi soalan yang menanti. Iya. Okey. Okey. Ini soalan-soalan yang ustaz boleh. Hari ini kita main soalan mana? Arif. Arif. Hari ini kita main soalan apa? Oskur. Oh, Hari ini kita main soalan apa? Ma. InsyaAllah pada akan yang akan datang. Kita mm -hmm. akan tengok macam mana soalan kaifah. Macam mana soalan hal. Dan macam mana soalan hatin. Dan macam mana soalan bayin. Dan lima azar. Banyak lagi insyaAllah bentuk-bentuk soalan ni. Dan Ustaz Arab, tolong bagi faham bentuk-bentuk soalan ni. Ada setengahnya yang tak faham soalan. Dia jawab yang lain. Keluar daripada Dewan Periksa. Allah. <laughs> Ana lah jawapan ni tapi kenapa? Ah ha, tamalah dia jadi macam tu. Ya. Yeah. Okey, esok kita nak tunggu anak-anak kita terima keputusan periksa insya-Allah. Baik, insya-Allah. Okay. Jadi Ustaz ada apa-apa yang perlu dirumuskan untuk pembelajaran kita pada hari ini. Okey, rumusannya pada hari ini adalah apa nama ni, subjek Ulumul Quran adalah subjek yang cukup penting dalam kehidupan kita sebagai mm -hmm. seorang pelajar mm -hmm. dan sebagai seorang muslim. Mhm. Mm al Quran adalah untuk kita nak memahami Al-Quran dan kita nak mendekatkan diri dengan al-Quran. Satu hari kita tak mendekati al-Quran, dia akan tinggal kita seminggu. Seminggu kita tidak mendekati al-Quran, dia akan tinggalkan kita sebulan. Sebulan kita tidak mendekatinya, setahun. Setahun dia kita dia. Satu tahun kita tidak pernah menjamahnya, Berapa tahun. lama dia tinggal kita? Sejuta tahun pun mungkin. Macam mana kita nak dapat syafaat? Ya. <laughs> ya, yeah. yeah, sama sama-sama lah. Itu saja. Itu saja dari Ustaz. Terima kasih Ustaz Surki Fli, di atas penyampaian ilmu yang sangat bermanfaat buat kita semua. Yeah, Dan sama. saya nak ucapkan terima kasih juga kepada sama -sama. pelajar yang bersama dengan kita di studio. yang berjaya menjawab semua soalan dari Ustaz. Saya harap anda semua ini calon-calon A plus lah untuk subjek hari ini. Insyaallah, amin. amin. Dan juga rakan-rakan semua, insyaallah. Ya, insyaallah. Baiklah. Jadi saya mencakar ribuan terima kasih kepada anda semua. Jadi terus bersetia bersama dengan kami dalam Road to Success SPM 2021 untuk subjek seterusnya. Jadi jangan lupa untuk ulang kaji di rumah. Itu saja untuk episod kali ini dari saya Afiq Shahzan. Bye. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ustaz Muhammad Yazid bin Syaibullah dari Samti Tengku Ambar Rahimah Banting. Baik apa yang boleh Ustaz simpulkan daripada pembelajaran kita pada hari ini ialah yang pertama para pelajar dapat menguasai pelbagai bidang ilmu pengetahuan yang terdapat di dalam al-Quran ini. Yang kedua para pelajar dapat mengetahui sejarah dan perkembangan penurunan al-Quran dari mula sehinggalah sekarang di mana jalan penurunannya ialah secara mutawatir. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Zairi bin Abdul Razak, salah seorang tenaga pelajar Usul Aldin di Maktab Mahmud Merkub. Bagi saya, ulam Al-Quran ini amat penting kepada pelajar kerana apabila mengetahui hukum Al-Quran, pengetahuan, keyakinan dan keimanan terhadap Al-Quran itu semakin mantap.